Hai, salam sejahtera dan selamat datang ke Dapur Shaila. Hari ini Shaila nak share resepi muffin pisang yang moist dan sangat lembut. Untuk resepi ini, kita ayak dulu 1,5 cawan tepung serbaguna bersama dengan 1 sudu kecil baking powder dan 1 sudu kecil baking soda. Kita campurkan 1 sudu kecil serbuk kayu manis dan suku sudu kecil serbuk buah pelaga. Kita gaul ke semua bahan-bahan ni sehingga sebati. Masa gaul pun bau rempahnya dah naik. Lepas gaul, kita ketepikan dulu buat sementara. Pisang kita boleh gunakan apa jenis pun. Shaila gunakan pisang rastali, tapi ambil yang betul-betul masak ya. Pisang ini bersaiz sederhana, jadi Shaila guna dalam 6 biji sahaja. Kita lecek pisang sampai hancur. Sekarang kita masukkan 3 suku cawan gula beserta 1 sudu kecil esen vanila, 5,5 sudu besar mentega yang telah dicairkan, suku cawan yogurt dan 2 biji telur. Kita kacau ke semua bahan-bahan ni sehingga sebati. Shaila masukkan yogurt ke dalam muffin untuk mendapatkan muffin yang lebih moist dan lembut. Sekarang kita masukkan campuran tepung yang telah disediakan tadi. Kita kacau lagi sehingga kesemua bahan-bahan ni menjadi sebati. Tujuan Shaila gunakan serbuk kayu manis dan buah pelaga tadi untuk menaikkan lagi aroma pisangnya. Dan ia akan lebih menyelerakan. Adunan ini lebih pekat berbanding dengan adunan kek yang lain. Jadi kita kena pastikan tiada tepung yang tertinggal di bahagian bawah. Sukatan untuk resepi ini kita boleh dapat dalam 20 muffin. Kalau nak lebih, kita boleh gandakan bahan-bahannya. Kalau tak ada acuan muffin, tiada masalah. Boleh guna juga acuan kertas macam Shaila guna. Lagi senang. Setiap kap kita isi 3 suku cawan sahaja. Untuk topping, Shaila gunakan hirisan badam dan coklat chip. Yang selebihnya Shaila biarkan kosong sebab nak tabur gula icing nanti. Kita bakar selama 20 minit pada suhu 180 darjah Celsius atau 356 darjah Fahrenheit. Ini muffin yang tiada topping tadi. Jadi Shaila taburkan gula icing sekarang. Muffin ni sangat lembut dan rangup di luar dan agak moist di dalam. Muffin ini akan rasa lebih manis jika disimpan overnight. Jangan lupa untuk cuba resepi yang simple ini dan beri komen anda di bawah. Terima kasih kerana menonton video Shaila. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapat video terbaru. Dan juga like, komen dan share.